Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Agung berkenan terima menghadap Anwar. Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agung Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah berkenan menerima menghadap Perdana Menteri Anwar Ibrahim di Istana Negara petang ini. Menurut pihak istana, sesi menghadap yang bermula jam 5 petang itu merupakan kali pertama sejak Anwar dilantik sebagai Perdana Menteri ke-10 pada Kamis lalu. Sesi menghadap yang bermula pada jam 5 petang itu merupakan yang kali pertama buat yang amat berhormat Datu Seri Anwar bin Ibrahim sejak beliau menerima surat cara pelantikan dan mengangkat sumpah jawatan dan setia serta sumpah simpan rahsia Perdana Menteri ke-10 diistiadat pada 24 November lepas di Istana Negara menurut kenyataan tersebut. Sesi menghadap Sri Paduka Baginda diadakan sehari sebelum Majelis Raja-Raja Melayu dijadwalkan bersidang esok. Malaysia Kini telah menghantar permintaan untuk mendapat komen di kumpulan WhatsApp rasmi Perdana Menteri untuk pengamal media termasuk bertanyakan jika sesi menghadap Agung hari ini ada kaitan dengan pembentukan kabinet baru.